As-salatu wassalam, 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 على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله بما هنا ما أعدل مليك كل من ملك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي سالم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة استجب دعانا يا إلهنا نجنا واكشف جميع أذية وصريف لك إيد العدا والقصر استجب دعانا يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة استجب دعانا يا الله إلهي نجنا واكشف جميع أذية والصريف مكائد العدا والطول استجب دعانا يا الله صلاة الله سلام على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله
Assalamualaikum. Okey, boleh dengar? Okey, test cuba suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey, dah dengar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada pagi ini Allah Taala masih mengekalkan nikmat-nikmatnya kepada kita, masih memberikan kita kesihatan yang baik untuk sama-sama kita berjumpa pada live pada pagi ini. Jadi alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa semalam kita agak sedikit mengalami masalah teknikal menyebabkan slot talaki pada petang semalam kita terpaksa kita baca, kita sempat separuh je. Sebab apa? Sebab kita punya PC ni hang lah sikit ya. Jadi alhamdulillah pagi ni saya dah baiki dan mudah-mudahan tidak ada sebarang masalah yang berlaku ketika mana kita live pada pagi ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, suka saya sebutkan kepada semua yang follow saya, kita ada penjadualan baru yang mana slot Iqra ni kita akan kekalkan Isnin sehingga Khamis pukul 10 hingga pukul 11. Manakala bagi talaki kita ada perubahan masa, iaitu pada hari Ahad, Selasa dan Khamis, tapi waktu yang sama, pukul 2 hingga pukul 3 petang insyaAllah. Dan pada slot talaki saya akan bagi peluang kepada ustaz barulah. Ustaz baru akan handle. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh sama-sama dengan Ustaz Helmi namanya. Esok insyaAllah hari Khamis, hari first dia lah, hari pertama dia untuk bertalaki bersama tuan-puan semua. Tapi untuk Iqra insyaAllah stay masih lagi saya insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita buka majlis kita dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, mudah-mudahan dengan bacaan pembukaan surah Al-Fatihah itu memberkati lagi majlis kita pada pagi ini dan juga diberi kelancaran insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Iqra 4 muka surat 11 sehingga muka surat 12 pada pagi ini insyaAllah. Okey, alhamdulillah, Puan Asma, Puan Jawahir, alhamdulillah, Puan Nik Zainab pun ada, waalaikumsalam. Puan Rohani Daud, waalaikumsalam. Jadi pagi ini sebagaimana biasa kita dah buka dengan Ummul Kitab, kemudian kita terus kepada muka surat yang kita akan baca pada pagi ini. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudahkan, menambah baikkan bacaan Al-Quran kita insyaAllah tuan-puan. Okey, baik, muka surat 10, maaf, 11 sehingga 12 kan. Okey, muka 11 sampai 12 insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan mulakan
bacaan pada pagi ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, boleh tengok di skrin bacaan Mim Sakinah. Bacaan Mim Sakinah. Okey, kita ni pada Iqra 4 kita bertatih dengan bertatih ataupun belajar kaedah huruf sukun ataupun huruf mati. Okey. Jadi sebelum ni kita dah belajar dah huruf ya mati, huruf waw mati. So dia akan terus kepada huruf mim mati pula tuan-tuan. Okey. Bacaan mim sakinah sama dengan huruf mim, kemudian ada tanda sabdu, tanda sukun ataupun tanda mati. Boleh tuan-tuan, ini adalah tanda mati. Okey, dia seolah-olah bulan separuh. Boleh? Okey, kemudian cara bacaan tanda mati, kita akan matikan huruf sebelum dengan huruf yang dimatikan. Contoh huruf la, matikan dengan mim, lam. Ha, kalau orang Kelantan disebut pukul. Lam, pukulkan dengan huruf mim. Lam, tutup mulut. Okey, sebab apa tutup mulut? Sebab huruf mim, huruf yang perlu kita rapatkan kedua bibir. Kan kita sebut ma, rapatkan dulu, baru buka, baru jadi huruf mim. Jadi bila dia mati, mestilah kita akan mati dengan huruf mim. Lam, rapatkan bibir. Boleh tuan-tuan? Lam, okey. Baik, boleh sama-sama kita teruskan. Cuma tuan-tuan kena perhatikan huruf sebelum mim. Ya, huruf A, huruf Ba ke, huruf Bu ke. Okey, boleh tuan-tuan, kita teruskan. Am, im, okey, boleh tuan-tuan ya. Am, im, rapatkan dua bibir. Dua bibir. Am, im, okey, jangan ada an, im, jangan sikit. Kita nak banyak. Am, im, okey, rapatkan dengan sempurna. InsyaAllah tuan-puan, teruskan lagi. Lam, lim, lum. Okey, lagi sekali. Lam, lim, lum. Lum, baris depan kan? Baris depan matikan dengan mim. Lum. Okey, baik tuan-tuan. Teruskan lagi. Kam, kim, kum. Ka, ka. Dia bunyi ka, bukan ka. Ya, bukan ka, ka. Kam, kim, kum. Okey, boleh? Seterusnya. Ham, him, hum. Lagi sekali. Ham, him, hum. Ini basic baru ni. Okey, baru pengenalan. Baik, seterusnya kita sambung. Awalam, awalam. Huruf mim, rapatkan bibir. Awalam, lam. Dan jangan dengung, jangan baca awalam. Jangan baca dengan awalam, awalam. Terus mati je, jangan dengung ataupun jangan panjangkan dia. Baik, seterusnya. Amruhu. Hu ni kena panjang lah sebab ada huruf waw. Amruhu. Amruhu. Okey, boleh? Hamzah dimatikan dengan huruf mim. Bunyinya am. Am. Okey, baik. Seterusnya. Alaikum. Lagi sekali. Alaikum. A, huruf ain, tuan-tuan perlu tekankan huruf ain. A-lay-kum. A-lay-kum. Okey, la dimatikan huruf ya. La, lam, mati dengan huruf ya. Kita dah belajar pada tajuk sebelum ini, iaitu huruf ya mati, yang mana dia akan bunyi a-lay, lay. Huruf la, lam, baris atas. La, matikan dengan huruf ya. Lay. Kemudian ku, matikan dengan mim. Kum. Kum, rapatkan dua bibir. Alaikum. Alaikum. Cuma jangan ada unsur-unsur yang memanjangkan. Contohnya alaikum. Tak boleh tuan-tuan, ya. Kena alaikum.
Assalamualaikum. Ha, terus je mati, kemudian hidup huruf yang seterusnya. Okey, baik, seterusnya tuan-tuan. Alaihim ala ala la kan? Lam baris atas bunyinya la, lepas tu matikan dengan ya. Alai alaihim alaihim. Okey. Dan satu lagi yang saya nak sebutkan, huruf yang berbaris bawah bunyinya hi. Okey, kita matikan dengan mim him. Dia bukan alaihim alaihim. Okey, tuan-tuan kena jaga sikit, boleh? Kita baca alaihim. Ha, dia ke dalam sikit tuan-tuan. Alaihim. Ha, kalau bahasa Melayu dia pakai vokal I, huruf I. Alaihim. Ha, jangan alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Tak boleh. Okey. Ghairil maghdubi alaihim. Nampak tak perbezaannya? Alaihim dengan him. Okey, boleh. Baik, seterusnya tuan-tuan. Zalikum. Zalikum. Za, huruf za keluarkan ujung lidah, ditekankan ke gigi kacip atas. Za. Okey. Kemudian panjangkan dua harakat. Zalikum. Zalikum. Okey, boleh? Baik, seterusnya. Ra'auhum. Ra'auhum. Ra'a. Hamzah matikan dengan waw. Ra'au. Ra'auhum. Hu matikan dengan mim. Ra'auhum. Hum. Jangan hum. Hum tak boleh, tuan-tuan. Ra'auhum. Hum. Okey, nampak ya perbezaan sebutan baris asas. Baris asas kita ada berapa tuan-puan? Ada 3. Baris atas, bawah dan juga depan, ya. Jangan tertukar. Atas, bawah, depan ni kita panggil baris asas dalam bacaan Al-Quran. Okey, tuan-puan, ra'auhum hu kan. Kita sebut huruf, kita bunyikan dengan huruf hu. Ha, kita tak bunyi ho. Kalau kita baca dengan kalau kita baca dengan ho, alaihum. Ah, kita hum. Kita nak alaihum hu. Okey, tuan-tuan. Nampak kan perbezaan bunyi sebutan? Baik, seterusnya insya-Allah. Hamsan. Hamsan. Ah, kena jelaskan ni. Dua-dua bacaan izhar ni. Ham huruf ha, jangan ha ha. Hamsan. Hamsan. Tak nak. Ha. Hamsan. Hamsan. Okey, ha matikan dengan mim. Ham. Kemudian san berbaris tanwin, jelaskan. Jangan dengungkan. Jangan hamsan. Tak boleh tuan-tuan. Okey, baca dengan hamsan. Okey, baik. Seterusnya. Jam'an. Jam'an. Ha, ini semua bacaan pendek ni. Baik. Jam'an. Huruf ja dimatikan dengan huruf mim. Jam. Dan jangan dengung. Jangan jam'an. Jam'an. Delay sikit. Ya, pastikan jelas. Jam'an. Jam'an. Okey. Huruf ain tekankan juga dan tanwinkan dia. Jam'an. Okey tuan-tuan. Okey, alhamdulillah. Teruskan lagi. Waalaikumsalam Puan Nik Hasna. Baru dapat masuk. Alhamdulillah pagi ni dapat masuk ya. Okey. Baik, seterusnya insya-Allah. Ghadabi. Ghadabi. Okey, huruf ghain tuan-tuan, sebutan huruf ghain daripada halkum gha. Okey. Ada dua kesalahan ketika menyebut huruf ghain. Yang pertama, menjadikan huruf ghain sebagaimana sebutan huruf ra. Ra da bi. Ra da bi. Ataupun huruf ghain dia seolah-olah menjadi huruf kha. Kha da bi. Kha da bi. Dia nak tekan tapi tertukar dengan makhraj huruf
kha ataupun bercampur dengan makhraj huruf kha. Jadi tuan-tuan, huruf gha dia biasa je sebenarnya. Gha, gha. Jangan gha, gha. Jangan tekan ya. Ghadabi, ghadabi. Huruf dad macam mana tuan-tuan? Sebutan huruf dad, tuan-tuan perlu angkatkan tepi lidah ataupun sisi lidah ni, sama ada kiri ataupun kanan, kiri ataupun kanan, salah satulah ya, ke gigi garham. Ghada, da. Okey, sebab apa? Sebab kebiasaannya pembaca-pembaca Al-Quran dia akan tertukar huruf apa yang empat beradik tu. Sa, da, ta, va. Sebab bunyinya hampir sama. Contohnya pertukaran pada huruf da dengan ta. Nak sebut da tetapi tersebut ta. Beza tak tuan-puan? Beza. So kita perlu tahu dekat mana dia punya makhraj ataupun tempat keluar huruf. Ya. Ra, da, da. Jangan ta. Okey tuan-puan. Ghadabi, ghadabi. Dan dipanjangkanlah dua harakat. InsyaAllah. Teruskan lagi. Fauqakum, fauqakum. Fa matikan dengan waw. Fau, fau. Okey, huruf waw sukun kita dah belajar sebelum ni. Fauqa, qa dengan ku. Fauqakum. Okey, jangan samakan makhraj huruf qa, tebalkan qa kum. Huruf ka nipis, ka ki ku. Fauqakum, fauqakum. Okey, boleh tuan-tuan? Baik, seterusnya. InsyaAllah. Hamlan, hamlan. Huruf ha tekankan tuan-tuan, ha. Kemudian matikan dengan huruf mim, ham. Pastikan rapat bibir ni. Hamlan, hamlan. Okey, lan jelaskan sebutan tanwinnya, jangan dengung, jangan hamlan. Okey, salah tuan-tuan. Kena baca hamlan. Okey, boleh insya-Allah. Kaidahum, kaidahum. Ka matikan dengan ya. Kai, kai. Da, hum. Huruf ha baris depan matikan dengan mim. Hu, hum. Jangan baca hum. Kaidahum. Jangan baca kaidahum. Hum, hum tak boleh tuan-tuan. Hu, kaidahum. Okey, baik. Seterusnya, khamsatun. Sa nipiskan tuan-tuan. Jangan khamsa, satun, satun. Kena khamsatun. Tarik semula mulut kita ni. Khamsatun. Okey tuan-tuan, kha matikan dengan mim. Kham. Okey, jangan nipis huruf kha. Jangan baca kham. Khamsatun. Sifat dia ada tetapi tebalnya tak ada. Kha. Jadi tuan-tuan kena tebalkan kha. Jangan baca kha. Kha nipis, nak tebal lagi. Kham, kham. Okey, matikan dengan mim kan. Khamsatun, khamsatun. Satun. Okey, jelaskan sebutan tanwin. Okey, bagus tuan-tuan. Teruskan lagi insya-Allah. Bainakum. Ba matikan dengan ya. Bai nakum, nakum. Okey, jangan kom, kom tak boleh, kena kum. Bainakum. Okey, boleh tuan-tuan. Baik, seterusnya insya-Allah. Azimun. Okey, azimun. Boleh tuan-tuan. Okey, kita sebut sama-sama. Azimun. Huruf Ain, tuan-puan, kena tekankan dan jangan keluar daripada hidung. Ataupun jangan sengaukan huruf Ain. Jangan baca A-A-Zi. Kena A daripada halkum. Ataupun daripada tekak kita, tuan-puan. Okey. A-Zi. Zi, macam mana sebutannya? Perlu keluarkan hujung lidah huruf Z.
Okey, jangan salah faham, tuan-puan. Sebutan huruf za, jangan baca za, zi, zu. Dia kena keluarkan sikit ni, hujung lidah ni. Za, zi, zu. Okey, jadi baris bawah zi panjangkan dengan ya, ya mad. Jadi azimun. Ha, keluarkan sikit hujung lidah. Boleh untuk sebutan huruf za. Azimun. Okey, baik. Seterusnya falahum. Okey. Falahum, falahum. Okey, ini mudah saja. Falahum. Okey, baik, seterusnya suratun. Suratun. Su panjangkan dua harokat. Suratun. Ra tun. Ra tun. Suratun. Okey. Baik, seterusnya haulakum. Haulakum. Ha, tuan-tuan tekankan sikit ha. Matikan dengan waw. Hau. Hau. Ha, dia akan muncung. Hau lakum, lakum. Okey, boleh tuan-tuan? Okey, kita gabungkan lagi sekali. Hau lakum, hau lakum. Okey, baik. Hayatun, hayatun. Haya panjangkan dua harakat. Ada alif kecil ni tuan-tuan. Hayatun. Okey, boleh? Amwalihim, amwalihim. Ha, ini tuan-tuan, huruf mim dan waw ni berkongsi satu makhraj, ha, ataupun makhraj yang sama tetapi tempat yang berlainan. Huruf mim rapatkan bibir, huruf waw kena muncung. So jangan baca awwa, awwa, terus masuk huruf waw. Okey, jelaskan. Am wa, am wa. Okey, jelaskan mim sukun tu. Jangan baca, jangan shortcutkan. Amwalahum. Ah, kena baca amwalahum. Okey, boleh tuan-tuan. Alhamdulillah. Muka surat 12, insya-Allah tuan-tuan. Okey, masih bersama dengan saya ke? Kita tengok lagi siapa yang ada. Okey, tuan-tuan. Ada bersama dengan saya lagi ke? Ha, kita teruskan lagi insya-Allah. Muka surat 12 ya. Wa atharihim. Okey, ini dia panjanglah sikit ya. Wa atharihim. Wa a, tuan-tuan, selepas daripada hamzah tu ada alif, jadi panjangkan a. Wa a sa. Sa, keluarkan hujung lidah. Sa. Dan juga panjangkan dua harokat. Ada alif kecil. Wa a sa rihim. Rihim. Boleh tuan-tuan? Wa a sa rihim. Okey. Baik, seterusnya zamhariran. Zamhariran. Zam, tuan-tuan, matikan dengan huruf mim. Z. Zam, matikan dengan mim. Hari. Ri, panjangkan dua harokat. Ada huruf ya. Kemudian ron, tanwin. Jelaskan sebutan tanwin. Jangan baca ron. Tak boleh. Okey, jelaskan. Zam hari ron. Zam hari ron. Okey, baik, seterusnya faghashiyahum. Okey, lagi sekali faghashiyahum. Faghashiyahum. Ha, sempat tak? Ha, sebab dia tak ada panjang ni tuan-puan, kena cepatkan sikit. Fagha, huruf gha dekat halkum, jangan fara. Fara tak boleh, kena gha. Faghashi, shi, jangan si. Faghashi yahum, yahum. Okey, faghashi yahum. Okey, boleh sempat ya tuan-tuan. Baik, seterusnya ra'aitahum.
Ra'aitahum. Ra matikan dengan maaf, ra'a. Hamzah matikan dengan ya. Ra'ai. Ra'ai. Okey. Ra'aitahum. Ra'aitahum. Okey. Baik, seterusnya. Salatihim. Salatihim. Sa. Okey, huruf sa tebalkan. Jangan sala, sala. Itu huruf sin. Okey. Kita nak sebut huruf sa. Salatihim. Tihim. Huruf ha matikan dengan mim. Tihim. Jangan baca tihim. Okey, tuan-tuan. Salatihim. Ha, dia ke dalam sikit dia. Sebutan baris bawah tu. Dia bukan ke dalam keluar sebenarnya. Tapi kita terbiasa baca tihim. Betul tak? Siratal ladhina an'amta alaihim. Ha, sepatutnya alaihim. Ha, so, kena hati-hati tuan-tuan. InsyaAllah mudah-mudahan ada peningkatan bacaan kita. Baik. Seterusnya tuan-puan. Khashi'una. Khashi'una. Kha. Tuan-puan tebalkan. Jangan sebut kha. Tak boleh. Okey. Kena kha. Khashi'una. Shi pun tak boleh sebut huruf si. Kena shi. Tebalkan. Bukan tebal, dia punya sifat angin tu. Ya. Khashi'una. Tuan-puan tekankan huruf ain. Jangan baca khashi'u dengan huruf hamzah. Ya, baca dengan huruf ain. Khashi'una. Okey, boleh tuan-puan. Baik. Sambung lagi. Wa'aydiyakum. Wa'aydiyakum. Wa'a matikan dengan ya. Wa'ai. Wa'ai. Okey. Diyakum. Diyakum. Ha, kum pun kena jaga. Jangan baca wa'ai diyakum. Kum tak boleh, kena ku. Kum. Wa'ai diyakum. Okey, baik. Seterusnya tuan-puan. Qamtariran. Qamtariran. Qa. Qa tebalkan pangkal lidah kita. Qa. Jangan ka. Qamtari. Tak boleh. Kena qa. Qamtariran. Ta. Ta lidah kita duduk belakang gigi kacip atas ni. Ta. Ta. Okey. Qamtariran. Qamtariran. Ra. Ra. Jangan ran. Run tak boleh, kena raw. Run. Okey. Baik, seterusnya. Ra'au ayatan. Ha, ni kena tengok betul-betul tuan-tuan. Ra mat, hamzah matikan dengan waw. Au. Ra'au ayatan. Alif ni kita dah belajar sebelum ni. Dia memang ada dalam tulisan tetapi dia tidak dibaca. Ra'au ayatan. A panjangkan dua harokat. Ya tan. Tan jelaskan sebutan tanwin. Ra'au ayatan. Ra'au ayatan. Ha, okey. Boleh tuan-tuan. Baik, seterusnya. InsyaAllah. Yumitukum. Yumitukum. You, mi. Huruf ya dulu, baru huruf mim baris bawah. You, mi. Panjangkan dua harokat. Tukum. Huruf mim dimatikan dengan huruf kaf. You, mi, tukum. You, mi, tukum. Okey, baik. Seterusnya. Salawatihim. Salawatihim. Sa tebalkan, jangan sa. Sa tak boleh, kena sa. Salawatihim. Okey, wa panjangkan dua harokat. Tihim. Tihim. Okey. Baik, lagi sekali. Salawatihim. Okey, jangan him. Him tak boleh. Salawatihim. Ke dalam sikit eh. Sebutan baris baris bawah. Baik, tuan-puan, teruskan lagi. Sam'ihi. Sam'ihi.
Okey, huruf sin dimatikan dengan huruf mim. Sam, rapatkan bibir. Sam, ihi. Huruf ain, baris bawah. I, tekankan. Jangan sam, ihi. Itu huruf hamzah. Kita nak huruf ain. Sam, ihi. Ihi. Okey, huruf hi, tuan-puan kena panjanglah sebab dia ni ada huruf ya kecil. Okey, tuan-puan. Teruskan lagi. Mumtiruna. Mumtiruna. Mu, matikan dengan mim. Mum. Ha, mum. Ti, tebalkan. Ti. Runa. Okey, kita baca lagi sekali. Boleh? Mumtiruna. Mumtiruna. Okey, huruf ta tu kena tebal. Jangan tiruna. Ti. Tiruna. Okey. Boleh tuan-tuan? Baik. InsyaAllah kita teruskan lagi. Akhawaikum. Akhawaikum. Akha. Okey. Akhawai. Matikan dengan ya. Waikum. Kha. Jangan baca kha. Akhawai. Tak boleh. Kena baca. Akhawaikum. Akhawaikum. Okey. Seterusnya, insyaAllah. Ghairukum. Ghairukum. Gha matikan dengan ya. Ghai bunyinya. Okey, ingat dia. Ya mati. Kemudian disambung dengan ru. Rukum. Huruf ku dimatikan dengan huruf mim. Ghairukum. Ghairukum. Okey, insyaAllah. Tuan-puan, kita teruskan lagi. Sikit lagi. Tiga baris saja. Wadham'anun. Wadham'anun. Dha. Macam mana sebutan huruf dha, tuan-puan? Keluarkan sikit. Hujung lidah, tuan-puan. Boleh. Wadham. Wadham'anun. Wadham'anun. Ha, nun ni kena jelas lah sebutan baris tanwin kan. Jangan baca wadham'anun. Okey. Boleh? Jelaskan. Nun. Baik, seterusnya. Mamdudan. Lagi sekali. Mamdudan. Okey, huruf mim. Matikan dengan huruf mim. Mam. Mam. Kemudian, du. Dan. Huruf dal. Sebutan huruf dal. Tuan-puan, angkatkan hujung lidah tuan-puan ke belakang gigi kacip atas. Belakang gigi kacip atas. Ni, belakang gigi. Mamdudan. Ha, bunyinya lebih lembut daripada huruf D bahasa Melayu. Boleh? Okey, itu sebutan yang betul bagi huruf dal. Mamdudan. Okey, baik. Seterusnya. Imanihim. Imanihim. Okey, hamzah dengan huruf ya panjangkan. Ima. Imanihim. Ima. Panjang, panjang. Nihim. Okey, ha, baris bawah dimatikan dengan huruf mim. Him. Jangan him. Imanihim. Tak nak. Kita nak nihim. Okey, tuan-puan lagi sekali. Imanihim. Okey, baik. Seterusnya. Dua baris saja lagi, insyaAllah. Fi qulubikum. Fi qulubikum. Okey, fi panjangkan dua harakat selepas dari fa ataupun di bawah fa ini ada huruf ya yang berfungsi sebagai ya mad. Fi qulu, lu panjangkan dua harakat huruf waw. Bikum, bikum. Ha, jangan bikum, kum tak boleh, kena ku. Bikum. Fi qulubikum. Okey, baik, seterusnya. InsyaAllah. Maimanatun. Huruf mim matikan dengan huruf ya. Mai. Mai. Manatun. Maimanatun. Maimanatun. Okey, baik, seterusnya. Biamwalihim. Biamwalihim. Okey, ba baris bawah. Bi, a, matikan dengan huruf mim. Bi amwalihim.
Kena jelaskan, jangan bi awwa terus masuk huruf waw, tak boleh tuan-tuan. Kita nak jelaskan huruf mim. Bi amwalihim, bi amwalihim. Cuma kita sambunglah, okey, kita sambung. Bi amwalihim, lihim, jangan lihim. Okey, baik. Baris yang terakhir, tumarifihim, tumarifihim. Tuma, huruf ta baris depan. Tuma, panjangkan huruf ma baris atas. Tuma rifihim, rifihim. Okey, fi panjangkan dua harokat huruf ya mad. Rifihim, huruf ha baris bawah matikan dengan huruf mim. Tuma rifihim. Okey, huruf ha matikan dengan huruf mim, jangan him, hi. Tumarifihim. Okey, him, jangan him. Boleh tuan-tuan? Baik. Seterusnya, za'amtum, za'amtum, huruf zai. Tuan-tuan tekankan sikit huruf zai. Za'am, za'am. A matikan dengan huruf mim. Za'amtum, amtum. Okey, jangan za'amtum, itu huruf hamzah. Kita nak huruf mim. Maaf, kita nak huruf ain. Za'am, am. Dan juga jangan sengau pada sebutan huruf ain. Jangan za'amtum, kena bawah ni, halkum. Za'amtum, za'amtum. Okey, baik, seterusnya. Akhir sekali tuan-tuan pada pagi ini, insyaAllah. Fada'awhum, fada'awhum. Fada'aw, ain matikan dengan waw. Aw, aw, muncungkan mulut. Fada'awhum, hum. Okey, baik, kita cuba lagi sekali, last. Fada'awhum, fada'awhum. Okey, boleh tuan-tuan? Okey, ya, baik. Untuk bacaan hari ini, alhamdulillah selesai muka surat 11 dan juga muka surat 12. Tahniah dan terima kasih kepada tuan-puan yang bersama dengan saya pada pagi ini. InsyaAllah kita akan berjumpa pada esok pagi dalam slot yang sama, Iqra', dan juga jangan lupa pada sebelah petang esok kita ada talaki dengan Ustaz Helmi. Ya, ustaz baru kita. Jadi untuk slot talaki, kita ada 3 hari sahaja, Ahad, Selasa dan juga Khamis. Okey, Ahad, Selasa, Khamis, masa yang sama, pukul 2 hingga pukul 3. Itu saja info daripada saya. Saya rasa mudah-mudahan bermanfaat untuk tuan-tuan dan juga ada penambahbaikan bacaan Al-Quran. InsyaAllah, saya doakan tuan-tuan dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan. Kita berjumpa pada esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا خليد بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا كلام ربنا هدايتنا عطاء جبريل على رسولنا كلام ربنا هدايتنا عطاء جبريل على رسولنا كلام ربنا على نور المصطفى كلام ربنا على نور المصطفى كلام ربنا على نور المصطفى خليد بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا خليد بالقرآن هو إمامنا على هداية
الله آمتنا كلام ربنا هدايتنا.